Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Kamila Saleh daripada SMK Sutana Asma akan menjadi guru perniagaan pelajar-pelajar sekalian pada hari ini. Jadi hari ini kita akan belajar bab 1 daripada silibus Tingkatan 4 iaitu tujuan perniagaan. Sebelum itu, mari kita sama-sama lihat uh, video yang akan saya paparkan ini <Sess> Okey, daripada video itu uh, ialah situasi di kedai buah uh, Sara. Okey, jadi situasi itu menunjukkan perniagaan. Perniagaan kerana adanya pelanggan dan juga penjual. Produk dia ialah buah-buahan yang diniagakan. Jadi, uh, secara as asasnya itu ialah perniagaan yang kita tahu. Okey, jadi kita ke... Sorry, kita akan ke subtopik yang pertama iaitu konsep asas perniagaan. Okey. Pengenalan. Uh, definisi perniagaan ialah aktiviti melibatkan urus niaga jual-beli barang dan perkhidmatan antara penjual dengan pembeli bagi memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Okey. So, perniagaan ialah aktiviti jual-beli. Ada jual, ada proses beli, ada penjual, ada pembeli memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Barang tu mesti barang yang dikehendaki dan diperlukan oleh pengguna. Jadi, barulah dia dikategorikan sebagai perniagaan. Okay, tanggungjawab perniagaan kepada masyarakat ialah menghasilkan barang dan perkhidmatan bagi memenuhi keperluan dan kehendak untuk membantu meningkatkan taraf hidup masyarakat dengan menyediakan peluang pekerjaan dan menjalankan tanggungjawab sosial korporat CSR. Okay. Yang ni kita akan poin ni semua kita akan uh, huraikan secara detail dalam kita punya uh, slide uh, nanti. okay? Okay, kita terus kepada enam komponen utama konsep asas perniagaan. Okey, so dalam uh, perniagaan, benda yang wajib ada ialah enam komponen asas utama ni. Kalau ada enam-enam ni, baru boleh kita uh, panggil sebagai perniagaan. Jadi enam ni ialah komponen asas, komponen utama. Yang pertama sekali ialah memuaskan kehendak dan keperluan pengguna. Okey. Cuba pelajar-pelajar lihat gambar di sebelah uh, slide ni. Okey. Um, gambar yang atas tu ialah gambar makanan, yang bawah tu ialah aksesori. Okey, ada kasut, ada handbag, ada uh, uh, subang, semua aksesori lah, okey. Jadi antara kedua-dua ni, gambar A atas dan bawah ni ialah keperluan dan kehendak pengguna. Jadi yang yang mana satukah rasa-rasanya keperluan dan mana satu ialah kehendak. Okey, kita tengok dulu maksud keperluan. Keperluan ialah sesuatu yang diperlukan oleh manusia untuk meneruskan kehidupan. Jadi dia terhad dan sama bagi setiap individu. Maksudnya semua manusia dalam dunia ni keperluan dia sama untuk meneruskan kehidupan. Okey, contoh dia makanan, minuman, pakaian, tempat tinggal. Semua orang kena ada makanan, minuman, pakaian, tempat tinggal untuk meneruskan kehidupan. Jadi semua manusia keperluan dia sama. Okey. Jadi kehendak pula ialah keinginan manusia untuk hidup dengan lebih selesa. Keinginan tidak terhad dan sukar untuk dipuaskan. Contoh dia barang kemas, kereta mewah, rumah mewah. Okey. Jadi, macam inilah. Makanan ialah uh, keperluan asas. Tapi, kalau awak nak makan yang mewah, dia boleh dikategorikan sebagai kehendak. Okey. Minuman. Minuman biasa, minum uh, air kosong ialah keperluan. Kalau awak nak minum air manis, minum air yang ada perisa. Jadi, itu dikategorikan sebagai kehendak. Sebab, dia untuk awak hidup dengan lebih selesa dan uh, tidak terhad dan sukar untuk dipuaskan. Semua orang tak sama dia punya kehendak, tapi keperluan sama. Okey. Komponen utama yang kedua ialah pertukaran nilai. Okey, pertukaran nilai ialah um, aktiviti urus niaga yang melibatkan tindakan memberikan sesuatu yang bernilai. Kepada penjual sebagai balasan kepada produk yang diperoleh. Contohnya, wang. Okay. Urus niaga akan berlaku apabila peniaga membeli setuju dengan harga yang ditetapkan. Okay. Bila kita dapat produk daripada penjual, kita akan bagi dia wang. Jadi, itu ialah pertukaran nilai. Kalau uh, urus niaga perniagaan kena ada pertukaran nilai, baru boleh dikategorikan sebagai perniagaan. Kalau awak just tolong beli bagi free, yang tu tak ada pertukaran nilai. Jadi itu ialah dianggap sebagai kebajikan bukan perniagaan. Okey, kita pergi kepada komponen yang ketiga iaitu keuntungan perniagaan. Okey, keuntungan ialah lebihan hasil jualan setelah ditolak dengan semua kos yang terlibat. Contoh kos dia ialah kos pengeluaran dan juga kos operasi. Okey, formula dia keuntungan sama dengan jumlah jualan tolak dengan jumlah kos. Keuntungan perniagaan boleh dijadikan petunjuk sama ada perniagaan itu berjaya dan mampu bersaing di pasaran. Okey. Uh, contoh dia macam ni. Awak um, keluarkan produk awak ialah nasi lemak contoh. Okey. Jadi kos bahan mentah uh, kos untuk menghasilkan nasi lemak tu uh, untuk sebungkus nasi lemak contohnya RM1 tapi awak jual RM2. Jadi keuntungan di situ ialah RM1. Jadi keuntungan perniagaan ialah uh, konsep asas yang ketiga dalam komponen asas perniagaan. Okay, komponen asas yang keempat ialah barang dan perkhidmatan. Barang dan perkhidmatan ialah kombinasi barang dan perkhidmatan yang dikenali sebagai produk. Barang dan perkhidmatan ditawarkan untuk memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Okay, Barang dan perkhidmatan yang kita um, maksudkan dalam perniagaan ialah barang dan perkhidmatan tu mestilah dikehendaki ada permintaan daripada pengguna. Sekiranya kita keluarkan produk atau perkhidmatan yang tidak diingini, tidak diperlukan oleh uh, pengguna, maka dia tidak dikira sebagai produk. Awak keluarkan produk, uh, kita kata tak ada gunalah shock sendiri. Okay, yang tu tidak dikira sebagai produk. Okay. Jadi, barang dan perkhidmatan dalam perniagaan mesti untuk memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Kena ada permintaan. Okey, perkhidmatan ialah aktiviti yang memberikan faedah kepada pengguna dan juga peniaga. Okey, perkhidmatan ni dia tak ada uh, bentuk fizikal. Dia cuma aktiviti yang diberikan kepada peniaga dan mempunyai faedah kepada peniaga. Contohnya, pendidikan. Okey, uh, cikgu. Okey, guru. Dia memberikan perkhidmatan, pendidikan kepada pelajar. Okey, itu ialah contoh perkhidmatan. Ah uh, ataupun doktor, doktor memberikan perkhidmatan uh, perubatan kepada pesakit. Okey, itu ialah perkhidmatan. Okey, perkhidmatan tidak memberikan bentuk fizikal secara khusus dan disalurkan kepada pengguna melalui peniaga yang menyediakan perkhidmatan tersebut. Jadi perkhidmatan ni tak ada bentuk khususlah. Maksudnya dia cuma perkhidmatan. Kita tak boleh pegang perkhidmatan perubatan tu. Doktor tu kita boleh pegang tapi eh uh, perkhidmatan perubatan yang diberikan kepada pesakit tu tak boleh pegang. Okey. Tu ialah barang dan perkhidmatan. Okey, komponen utama yang kelima dalam perniagaan maksudnya yang ni kena ada baru dipanggil sebagai perniagaan. Okey, yang kelima ialah penjual dan pembeli. Okey, penjual ialah individu yang menawarkan barang dan perkhidmatan. Okey. Selelah dia menjual. Menjual. Dia memberi, menawarkan barang dan perkhidmatan. Dan kena ada pembeli. Barulah dia dipanggil sebagai perniagaan. Kalau dia ada penjual saja, tak ada pembeli, dia masih tidak boleh dipanggil perniagaan. Kalau ada pembeli saja, tak ada penjual pun bukan perniagaan. Jadi untuk jadikan dia perniagaan, kena ada penjual dan pembeli. Okay, pembeli ialah pihak yang memerlukan atau mengkehendaki barang atau perkhidmatan tersebut. Penjual dia tawarkan barang perkhidmatan kepada kita. Kita sebagai pembeli nakkan barang tu. Baru dia jadi perniagaan. Kalau dia jual barang yang tidak diingini oleh kita, masih tidak disebut sebagai perniagaan. Okey, uh, komponen utama yang terakhir, yang keenam, ialah kontrak perniagaan. Okey. Kontrak perniagaan ialah perjanjian yang dimeterai oleh dua atau lebih individu. Kontrak dikuasa melalui Akta Kontrak 1950. Contoh kontrak perniagaan ialah kontrak jual beli barang ataupun kontrak sewa beli. Okey, yang ni mungkin kita sebagai pengguna tak taklah kita bertanya kepada peniaga tu okey ini kontrak apa tapi sebagai pengguna yang bijak kita kena tahu peniaga ni dia ada kontrak yang dia kena patuhi kontrak ni dibuat adalah untuk melindungi kita sebagai pengguna daripada ditipu dan ditindas oleh peniaga yang uh, kurang tidak jujur lah kita kata okey jadi enam komponen utama konsep asas perniagaan saya ulang balik. Yang pertama, memuaskan kehendak dan keperluan pengguna. Ada pertukaran nilai, ada untung, ada barang dan perkhidmatan, ada penjual dan pembeli dan kontrak perniagaan. Barulah dia dipanggil sebagai perniagaan. Kena ada keenam-enam komponen asas ni. Kalau tak ada salah satu, dia bukan perniagaan. Bolehkah perniagaan tanpa pertukaran nilai? Ataupun bolehkah perniagaan tanpa barang dan perkhidmatan? boleh ke perniagaan tanpa penjual dan pembeli. Jadi tak lengkaplah dia perniagaan tanpa salah satu tanpa semua uh, komponen utama ni. Okey. Okay next. Tengok dekat uh, gambar rajah ni ada penjual, pembeli. Okey, ada barang dan perkhidmatan. Okey, barang di situ contoh yang saya letak ialah kereta. Okey, ada pertukaran nilai iaitu duit. Pembeli memberikan duit wang kepada penjual. Penjual menjual kereta kepada pembeli. Okey. Next ialah keuntungan perniagaan. Penjual dah letakkan harga jualan termasuk dengan untung perniagaan. Jadi ada keuntungan perniagaan memuaskan keperluan dan kehendak. Apabila produk yang dikeluarkan, contohnya kereta, diperlukan, di, uh, perlukan, di um, diperlukan oleh pembeli, jadi maksudnya penjual tu dia ada keluarkan produk ataupun barang yang boleh memuaskan keperluan dan kehendak pengguna. Jadi dah termasuk dalam konsep asas perniagaan. Dan juga last sekali ialah kontrak perniagaan. Okey, ada kesemua-semua ni barulah kita panggil dia konsep asas perniagaan. Okey, next. Okey, saya ada sediakan contoh soalan. Yang uh, ini adalah contoh soalan uh, kertas satu. Okey, apakah perbezaan antara keperluan dengan kehendak dalam perniagaan? A, keperluan sus susah untuk dipenuhi, kehendak mudah dipenuhi. B, Uh, keperluan untuk meneruskan hidup, kehendak untuk hidup dengan lebih selesa. Okay, kalau C, keperluan dipengaruhi oleh pendapatan individu. Kehendak pula tidak dipengaruhi oleh pendapatan individu. Kalau D, keperluan barang yang tidak semestinya perlu um, dan kehendak barang yang sangat diperlukan. Okey, tengok kepada um, setiap satu. Okay, keperluan A, kalau keperluan, susah untuk dipenuhi kat situ dah confirm salah sebab keperluan senang untuk dipenuhi. Dia cuma basic keperluan asas sahaja. Okey. Jadi A kita tolaklah sebab memang salah. Okey B untuk meneruskan hidup. Okey keperluan memang untuk meneruskan hidup. Kita tengok pula kehendak untuk B untuk hidup dengan lebih selesa. Okey jadi betul. B keperluan memang untuk meneruskan hidup dan kehendak untuk hidup dengan lebih selesa. Okey, jadi jawapan untuk soalan ini ialah B. Jawapan yang tepat ialah B. Okey, keperluan untuk meneruskan kehidupan, kehendak untuk hidup dengan lebih selesa. Okey, boleh ya? Pajang-pajang. Okey, kita teruskan kepada uh, subtopik yang seterusnya iaitu aktiviti perniagaan. Okey, aktiviti perniagaan terbahagi kepada dua sahaja iaitu barang dan perkhidmatan. Saya ada huraikan dah tadi sikit tentang barang dan perkhidmatan. Okey, kita tengok aktiviti berasaskan barang uh, melibatkan penggunaan faktor pengeluaran untuk menghasilkan barang fizikal. Okey, barang fizikal ialah barang yang boleh dipegang. Okay. Kita kena hasilkan dia melalui kilang. Kita kena ada mesin untuk hasilkan barang fizikal. Contohnya, meja kerusi pakaian. Okay. Meja kerusi perabot. Okay. Jadi, bila nak hasilkan dia, kena ada faktor pengeluaran, kena ada kilang, kena ada mesin, kena ada usahawan, kena ada tanah untuk menghasilkan barang fizikal tersebut. Okay. Okey, contoh dekat sini, pakaian, nah tu ada uh, buku awak, uh, kereta, semua yang boleh dipegang ialah contoh aktiviti perniagaan berasaskan barang. Okey, kemudian kita ada aktiviti berasaskan perkhidmatan iaitu penawaran barang tidak nyata yang memberikan keselesaan, kepuasan dan kecekapan kepada pengguna. Okey. perkhidmatan ni dia barang uh, sorry, dia ialah yang barang yang tidak nyata. Jadi kita tak boleh pegang perkhidmatan tersebut. Okey, contohnya pendidikan dan juga kesihatan. Okey, uh, sebab bila awak uh, ke klinik, okey, awak bayar kepada doktor tu untuk dia punya perkhidmatan. Perkhidmatan perubatan. Jadi yang tu ialah perkhidmatan awak bukan bayar untuk awak beli doktor tu. Okey, kita cuma bayar untuk perkhidmatan yang diberikan kepada kita. Okey, jadi dia panggil sebagai perkhidmatan. Contoh selain daripada pendidikan dan kesihatan, contoh dia ialah pelancongan, um, pengangkutan, okey. Awak naik bas, bayar, bukan bayar sebab beli bas tu, bayar atas sebab perkhidmatan pengangkutan yang awak guna untuk awak uh, bergerak dari satu tempat ke tempat yang lain. Itu ialah perkhidmatan pengangkutan. ke okay, tujuan uh, perniagaan. Tujuan perniagaan cuma satu saja iaitu menawarkan barang atau perkhidmatan. Okey, uh, untuk bab ni, um, banyak sebenarnya soalan objektif yang bertanyakan tentang tujuan perkhidmatan. Tapi ramai juga student saya yang confused. Dia akan jawab tujuan perniagaan adalah untuk mendapatkan keuntungan. Salah. Sebenarnya tujuan perniagaan adalah untuk menawarkan barang atau perkhidmatan. Itu saja. Tujuan perniagaan adalah untuk menawarkan barang atau perkhidmatan. Bukan untuk mendapatkan untung semata-mata. Okey. So ada dua jenis organisasi yang menawarkan barang atau perkhidmatan kepada pengguna. Yang pertama ialah bermotifkan untung, yang kedua bukan bermotifkan untung. Okey, kita tengok yang pertama, organisasi bermotifkan untung ataupun kita panggil sebagai OBU dia punya singkatan dia. Okey. OBU terlibat uh, secara langsung dalam aktiviti pengeluaran dan penjualan barang dan perkhidmatan. Okey, dia terlibat secara langsunglah sama ada dikeluarkan barang ataupun perkhidmatan. So, tujuan dia adalah untuk menawarkan barang yang diperlukan oleh pengguna. Memang uh, pihak OBU ni, organisasi OBU ni akan keluarkan barang yang ada pengguna dia, yang ada permintaan. Okey, sebab objektif utama dia adalah untuk mendapatkan untung. Jadi, dia sentiasa akan fikirkan produk yang boleh mendapat untung kepada pihak dia. Okey, kenapa um, perniagaan uh, memerlukan keuntungan? Boleh bayangkan tak, berniaga tanpa untung? Keluarkan barang yang tidak ada permintaan ataupun lebih teruk lagi rugi. Yang terpaksa ditanggung dalam perniagaan. Okay, so keuntungan uh, penting kepada sesebuah perniagaan adalah untuk membolehkan perniagaan tersebut mengukur tahap prestasi perniagaan. Okay, setakat mana dia boleh um, <coughs> semak balik daripada tahun lepas punya untung dengan tahun ni, boleh tahu tahap prestasi adakah semakin meningkat ataupun semakin merosot. Okey. Yang kedua, kepentingan keuntungan ialah untuk mengembangkan dan memastikan kelangsungan perniagaan. Jadi, kepentingan keuntungan adalah untuk pastikan perniagaan tu boleh diteruskan untuk dikembangkan. Contohnya buka cawangan baru di tempat yang lain. Okey, itulah kepentingan keuntungan. Lagi banyak untung, mungkin boleh lagi banyak cawangan yang boleh dibuka di seluruh dunia. Yang ketiga, kepentingan keuntungan ialah melambangkan imej perniagaan. Okey, kita boleh nampak sebenarnya daripada segi luaran pun kita boleh nampak perniagaan ni macam banyak untung sebab kedai dia pun nampak elok, nampak mewah. Okey, jadi mungkin keuntungan dia tu lebih daripada kedai yang biasa. Itu melambangkan imej perniagaan. Yang keempat, menarik pelabur baharu. Okey, bila kita uh, mulakan perniagaan atau kita menjalankan perniagaan, um, uh, kita boleh mem me, buka menjual saham, okay? menjual saham untuk menarik pelabur bagi kita menambah modal dalam perniagaan. Sekiranya perniagaan kita mendapat keuntungan yang banyak, jadi pelabur tu akan lebih rasa secure lah, rasa terjamin untuk melabur di dalam perniagaan kita. Dan yang terakhir sekali, keuntungan penting untuk memastikan perniagaan tersebut menjalankan tanggungjawab sosial. Okay. Menjalankan tanggungjawab sosial ialah memberi sesuatu kepada masyarakat. Contohnya kita buat, kita bagi derma kepada rumah anak yatim, rumah orang tua-tua ataupun Uh, bina taman permainan kepada masyarakat okey daripada keuntungan tu kita bagi balik kepada masyarakat itu ialah menjalankan tanggungjawab sosial okey yang uh, kelima-lima poin ni untuk kepentingan keuntungan ni sangat penting dalam perniagaan jadi pelajar-pelajar kena ingat uh, kelima-lima kepentingan keuntungan sebab soalan selalu naik tanyakan tentang kepentingan keuntungan kepada perniagaan okey boleh ya Next, saya teruskan kepada organisasi bukan bermotifkan untung ataupun kita um, panggil sebagai OBBU. Organisasi uh, OBBU ni yang tidak bermotifkan untung ni di uh, dijalankan adalah untuk memenuhi keperluan awam. Menyediakan barang dan perkhidmatan untuk membantu golongan kurang berkemampuan Maksudnya objektif utama dia bukan untuk mendapatkan keuntungan Dia dibuat untuk, dia didirikan adalah untuk membantu golongan kurang berkemampuan Bukan setakat orang ok, kalau OBBU ni dia juga uh, membantu atau bertanggungjawab memberikan perkhidmatan dia kepada haiwan yang terbiar Okey, kita tengok matlamat penubuhan organisasi UBBU. Kenapa UBBU ini ditubuhkan? Yang pertama ialah meningkatkan penglibatan sektor awam dalam kegiatan kemasyarakatan. Okey, UBBU ni dia sebenarnya untuk menggalakkan sektor awam terlibat dalam kegiatan kemasyarakatan. Kenapa dia tekankan sektor awam sahaja? Okey, kerana sektor swasta dia uh, selalunya memang akan kalau ada keuntungan yang lebih dia memang akan buat tanggungjawab sosial CSR kepada masyarakat untuk meng, meng, mana, mengelakkan daripada kena cukai. Awak boleh buat tanggungjawab sosial CSR tu, jadi awak akan terkecuali daripada cukai. Okey, jadi sektor swasta dia akan ambil peluang untuk buat CSR. Okey, jadi untuk kecualikan dia daripada bayar cukai. Tapi untuk sektor awam, uh, kalau nak menggalakkan <coughs> untuk um, tanggungjawab sosial ni, jadi untuk join OBBU ni lah NGO untuk jaga kebajikan orang ataupun haiwan yang kurang berkemampuan. Okay, selain daripada itu, matlamat perlumbuhan organisasi OBBU yang kedua ialah menyediakan peluang untuk semua golongan melibatkan diri dalam aktiviti membantu golongan kurang berkemampuan. Okay. Yang ketiga, membantu golongan kurang berkemampuan untuk mendapatkan perlindungan, pendidikan, rawatan dan kaunseling. Contohnya rumah anak yatim. Okay. Rumah anak yatim tu ialah OBBU. Contoh OBBU. Yang keempat ialah memastikan nasib setiap insan yang memerlukan bantuan terus terbela. Dengan adanya OBBU ni, orang yang kurang berkemampuan tahu ke mana arah tujuan untuk memohon bantuan. Okey. Okey, cikgu harap pelajar sekalian boleh ingat matlamat penubuhan organisasi OBBU ni sebab yang ini penting dan selalu naik soalan bertanyakan tentang OBBU ni, matlamat penubuhan OBBU. Dia akan bagi contoh uh, gambar rajah rumah anak yatim dan tanyakan matlamat tentang organisasi tersebut. Jadi, jawapan dia sebenarnya berkisar tentang matlamat penubuhan OBBU. Okey, seterusnya, uh, kita pergi kepada kaedah perniagaan bagi OBBU. Sebab OBBU ni, dia bukan uh, nakkan untung. Jadi, ada tiga sahaja kaedah untuk perniagaan OBBU. Ketiga-tiga kaedah ni mestilah tidak boleh melibatkan sebarang keuntungan. Sebab dia OBBU memang tidak mengharapkan sebarang keuntungan. Okay, yang pertama, kaedah uh, perniagaan OBBU ialah secara percuma. Barang dan perkhidmatan yang disediakan oleh OBBU adalah secara percuma. Barang dan perkhidmatan contohnya disediakan oleh pihak kerajaan ataupun NGO, Pertubuhan Bukan Kerajaan. Jadi, OBBU ni kita boleh bagi bantuan kepada yang memerlukan selalunya produk atau perkhidmatan yang disediakan oleh kerajaan ataupun badan bukan kerajaan. Contohnya, seperti musim PKP ni lah. Mungkin ada golongan yang memerlukan bantuan. Jadi, dia pun dapat makanan uh, secara percuma daripada pihak kerajaan ataupun pihak NGO. Pertubuhan bukan kerajaan. Yang tu ialah contoh OBBU. Dia bagi secara percuma. Okay. Yang kedua. Jualan pada harga kos. Jualan pada harga kos ialah barang dan perkhidmatan yang diberikan kepada golongan yang memerlukan tanpa sebarang keuntungan diperoleh oleh penjual. Maksudnya, dia beli dengan harga tu, dia jual pun dengan harga tu balik tanpa sebarang keuntungan. Harga yang dikenakan cukup untuk menanggung kos jualan barang atau perkhidmatan yang ditawarkan. Maksudnya dia tak rugi saja. Tapi tiada sebarang keuntungan diperoleh oleh OBBU tersebut. Contohnya, beli nasi lemak RM2, jual semula kepada kawan RM2. Jadi, tiada untung. Tu ialah contoh yang paling basic lah untuk awak faham mengenai jualan pada harga kos. Beli harga tersebut, jual pada harga yang sama. Maksudnya tiada rugi dan juga tidak untung sama sekali. Okey. Yang ketiga ialah jualan pada harga di bawah kos. Okey. Kalau kita sebut di bawah kos ni selalunya um, rugilah. Kita ingat kita beli RM2, kita jual RM1. So, kita akan rugi RM1. Okey. Tapi adakah itu yang dijalankan oleh OBBU? Dia menanggung kerugian kah? dengan memberi bantuan kepada golongan yang kurang berkemampuan. Okey, kita tengok dekat sini. Harga yang dikenakan adalah lebih rendah berbanding dengan kos sebenar. Dan kebiasaannya barang dan perkhidmatan ini mendapat subsidi daripada pihak kerajaan. Jadi, pihak uh, OBBU ni tidak menanggung sebarang kerugian sebab barang tersebut uh, mendapat subsidi daripada kerajaan. Okey. Tujuan kerajaan memberi subsidi ialah membantu rakyat yang kurang berkemampuan. Contoh barang yang kita terima subsidi ialah contoh barang yang semua orang gunakan, yang selalu digunakan. Contohnya tepung gandum, uh, minyak masak, minyak kereta. Ini ialah contoh barang atau produk yang mendapat subsidi daripada kerajaan. Barang-barang yang mendapat subsidi daripada kerajaan ni selalunya harga dia sama je dekat mana pun. Sebab dia, kerajaan dah tetapkan yang ni um, barang yang terkawal harga dia sebab kerajaan dah bagi subsidi untuk membantu rakyat ok boleh ok saya ulang semula kaedah perniagaan bagi OBPU mesti tidak boleh mendapat sebarang keuntungan ok ada tiga saja. yang pertama secara percuma jualan pada harga kos dan juga jualan pada harga di bawah kos. Okey, uh, tengok contoh soalan yang cikgu sediakan. Yang ni ialah contoh soalan kertas 2, um, bahagian A. Okay. Gambar di bawah menunjukkan sebuah organisasi yang bukan bermotifkan untung. OBBU. Okey, dia bagi kat sini gambar pertubuhan... Um, NGO Mercy, Mercy Malaysia. Soalan dia, jelaskan tujuan organisasi tersebut ditubuhkan. Okey, dua markah untuk soalan ni. Jadi, macam mana nak jawab? Okey, dia nak tujuan. Maksudnya tujuan OBBU. Kenapa OBBU ditubuhkan? Okey, tengok sini contoh soalan yang contoh jawapan yang cikgu sediakan. Matlamat penubuhan OBBU ialah menyediakan barang dan perkhidmatan untuk membantu golongan kurang berkemampuan. Yang ini dah boleh dapat satu markah. Okey, maka yang kedua, contohnya Mercy Malaysia menyediakan bantuan perubatan serta barang keperluan harian secara percuma apabila berlaku bencana alam. Okey. Dalam uh, soalan ni, pelajar wajib Jawab, kaitkan dengan pertubuhan Mersi Malaysia ni. Kalau tidak dinyatakan langsung perkataan Mersi Malaysia atau OBBU, pelajar boleh dikenakan penalti satu markah. Kerana teknik menjawab untuk perniagaan, kena wajib kaitkan dengan uh, soalan yang diberikan. Okey. Kalau tidak, awak dapat dua markah, tolak dengan satu markah penalti. So, tinggal lagi satu markah sahaja. Okey. Yang kedua ialah terangkan dua kaedah perniagaan yang digunakan oleh organisasi tersebut. Empat markah. Okey, so dia nak dua kaedah. OBBU. Okey, jadi tadi saya dah terangkan kaedah perniagaan oleh OBBU ada tiga. Jadi dekat dalam soalan ni dia nak dua saja, awak boleh pilih mana-mana dua dan huraikan. Okey, sebab dia nak terangkan. Okey, keyword kat situ ialah terangkan. So, kena nyatakan jenis perniagaan dan juga huraikan. Okey, saya pilih dekat sini. Dua kaedah yang digunakan oleh organisasi tersebut ialah yang pertama saya pilih secara percuma. Jadi, saya tulis kat situ secara percuma iaitu barang dan perkhidmatan yang diberikan oleh Mercy adalah secara percuma tanpa dikenakan sebarang bayaran. Contoh, menyediakan ubat-ubatan kepada mangsa banjir. Poin yang kedua, ialah jualan pada harga kos. Okay. Barang dan perkhidmatan yang disediakan sekadar cukup menampung kos jualan sahaja tanpa melibatkan sebarang keuntungan. Okey. Yang tu yang saya pilih lah. Jadi pelajar boleh pilih lagi satu iaitu jualan pada harga di bawah kos dan boleh terangkan. Okay, pilih mana-mana dua yang awak nak dan terangkan untuk bagi cukup empat markah tu. Okay, boleh. Okay, jadi um, setakat ini saja. Saya akan um ulang kembali kita akan buat kita ingat kembali uh, enam komponen utama konsep asas perniagaan iaitu memuaskan kehendak dan keperluan pengguna pertukaran nilai yang ketiga kena ada keuntungan perniagaan yang keempat kena ada barang dan perkhidmatan uh, yang kelima penjual dan pembeli yang terakhir sekali kontrak perniagaan. Okey. Jadi keenam-enam ini sangat penting dalam perniagaan. Ini konsep asas. Maksudnya keenam-enam ni ada baru dia dipanggil sebagai perniagaan. Okey. Okey, next yang kita pelajar dalam eh, kita belajar dalam sesi ini ialah tujuan perniagaan. Tujuan perniagaan bukan untuk mendapatkan keuntungan. Okey, ingat ya pelajar-pelajar. Tujuan perniagaan adalah untuk menawarkan barang atau perkhidmatan kepada pengguna. Okey, jadi ada dua jenis organisasi dalam perniagaan iaitu bermotifkan untung OBU dan juga bukan bermotifkan untung OBBU. Dan juga um, kaedah perniagaan bagi OBBU ada tiga iaitu secara percuma, jualan pada harga kos dan jualan pada harga di bawah kos iaitu subsidi. Okey, uh, dengan itu saya sudahi sesi um, pembelajaran kita pada pagi ini dan saya harap pelajar-pelajar boleh ingat semua yang saya ajar hari ini. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Sekian terima kasih.